Si Bin and Tirif. Kita makan kat sini hari ni. Tapi ni pertama kali lah kita makan bagel Solomon. Okay, tak masak dalam dia tapi panas. Yang ni onion. Sekejap kita tengok resip. Yang ni dia tak tulis pula. Ni roti dia roti cream, roti onion. Tak tahulah roti apa, roti dia lah. Ha, sudah cerita. Tapi tak tahu ni nak makan dalam ni ke, kena buka tu letak ke, ataupun makan macam tu ke, macam rata-rata, tak tahu. Okay, so kita tak boleh makan lagi. Ha, macam ni. Kita tak boleh makan lagi sebab air kita tak sampai lagi. So kita jemput tengok. Ini pertama kali kita wajib benda ni. Kita kan nak makan macam mana. Right, tunggu air. Sabar. Okay, air dah sampai. Okay, ni air kita. Kita order one caramel macchiato. Okay, oh dia tak ada tulis eh kat sini. Yang ni aku tahu lah ni. Ini matcha ni. Tapi ni bukan air aku. So aku tak boleh rasa. So aku rasa this one, caramel macchiato. Okay, jom. Dah boleh makan. Okay, so kita ada air. Ha, boleh. Serius, air dia pekat. Rasa kopi lah. Saiz dia regular. Harga dia RM14.05. Okay, ni bagel kita. Nak makan macam mana ni? Bismillah. Macam mana ni? Nak kena sudu ke? Nak kena potong ke? Macam mana? Oh, keras. Weh, planting kat dia kan? Kampung benang kau ni. Kau ni daripada KL ke daripada mana ni? Uyuh, keras tu. Memang bagel macam ni eh? Okay, settle. Lepas tu susahlah pakai sudu. Pakai tangan je lah. Lepas tu kita letak sayur-sayuran. Pakai tangan lah. Ha? Oh, ada sayur lah dalam ni. Lepas tu ni tak sayur buat apa ni? Okay, kita buka dulu. Kita letak kat sini. Lepas tu, ni letak sini. Ha, letak sini. Lepas tu, letak sayur banyak-banyak. Wah, baru tu geram. Lepas tu sini. Ni apa benda ni, weh? Benda. Masam. Cherry. Cherry. Rasa. Ha? Ya, ada orang ambil. Ada kawan aku curi makan aku. Sebab nak test. Okay, so kita makan. Besar lah weh. Kan baby aku ni. Ha. Rasa dia. Rasa salmon. Bungok je rasa. Tak ada sos, tak sedar. Eh, tak ada. Oh, boleh minta lah. Tak tahu. Sedap ke? Sedap ke? Sedap? Kat sini, crunchy tau. Crunchy-crunchy. Tu kau tahukan dengan dia punya sayur ni kan? Top up kan? Tu salmon dia lambuk gila. Fresh ke? Mak orang. Sekejap. Penuh mulut eh. Korang kena try bagel salmon. Serius sedap. Boleh kenyang. Sedap. Berbaloi. Ini harga dia bukan RM12 tak? Sedap weh, sedap. Enak. Siapa yang nak datang sini, Coffee Bean, korang kena try bagel salmon. Okay, so aku nak enjoy food aku dengan ayah aku dan borang kawan-kawan aku. So nanti next, tak tahu bila, kita sambung video. Okay, bye-bye.